Welcome, saya Bisa Remban. Bertemu lagi kita dalam ibadah raya online pada hari ini. Nah, kita mengucap syukur pada Tuhan karena kita masih diberi nafas pada hari ini. Oke, sebelum kita mulakan ibadah raya online kita pada hari ini, ada baiknya saya akan pimpin kita dalam doa pembukaan. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih Tuhan atas kesempatan pada hari ini untuk kami dapat berkumpul bersama Tuhan, meskipun tempatnya berbeda Tuhan, tapi kami satu dalam Engkau Tuhan. Dan kami percaya Bapa, Engkau terus berada di sisi kami Tuhan, dalam kehidupan kami Tuhan. Kami percaya Engkau tidak akan pernah meninggalkan kami Tuhan. Kami mengucap syukur Bapa atas perlindungan-Mu, atas kebaikan-Mu Tuhan yang keberikan pada kami Tuhan. Tuhan, sebentar kami akan mulakan ibadah online kami Tuhan. Pada hari ini Tuhan, kami serahkan hidup kami Tuhan, pribadi kami Tuhan, hati kami Tuhan, pendengaran kami Tuhan. Biar fokus kami Tuhan hanya kepada-Mu sahaja Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan, kebaikan yang telah Engkau berikan pada kami Bapa. Ini kami Tuhan, kami serahkan ibadah online dalam nama-Mu Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Ini doa kami. Amin. Shalom, shalom. Oke, siapa yang merasa sukacita pada hari ini? Silakan melambaikan tangan. Oke. Dan pada saat ini mari kita terima sukacita surga. Dan hari ini Tuhan harinya Tuhan. Haleluya. Sukacita surga. Tuhan berkenan bagi jiwa. Betapa rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora.
Shalom semua, apa kabar anda semua pada pagi hari ini? Saya gembira kerana sekali lagi dapat bertemu dengan anda semua. Walaupun kita masih dalam MCO, kita masih bertemu dalam ibadah raya secara online, tapi saya percaya bahawa kita semua dapat hidup dalam damai sejahtera Allah dengan Kristus. Walau apa saja kita keadaan hidup kita sedang alami, tapi biar damai sejahtera dan juga kuasa Allah bersama kita semua untuk memberi kekuatan untuk kita mengharungi setiap sesuatu. Sebelum saya mulakan perkongsian firman Tuhan pada pagi hari ini, mari kita bawa kita semua dalam doa. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih Tuhan, pada pagi hari ini kami sekali lagi dapat berkumpul dan bersua kembali di dalam hadirat-Mu Tuhan. Saya percaya dan saya mengundang Roh-Mu Tuhan sekarang berada di mana juga siaran ini Tuhan sedang dilihat oleh jemaat-Mu. Saya mengundang Roh Kudus untuk bersama-sama dengan mereka dan menguatkan mereka dan menggunakan firman Tuhan yang akan didengar untuk memberi semangat baru, memberi pengertian, memberi pemahaman bagi mereka untuk mengenali-Mu dengan lebih dekat lagi. Biarlah Roh Kudus-Mu yang melakukan ini di dalam hati setiap jemaat-Mu Tuhan. Terima kasih, saya menyerahkan masa seterusnya ke dalam tangan-Mu, biar Roh Kudus yang memimpin kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Minggu lepas, Pastor Melkias telah membawa kita ke pasal 4 Injil Yohanes, dan minggu ini saya akan teruskan dalam pasal 5 ayat 16 sampai 47 dengan tajuk Mengenal Yesus Sang Allah yang Sejati. Latar belakang petikan hari ini adalah Yohanes pasal 5 ayat 1 sehingga 15. Saya mencarankan bahawa setiap daripada kita membawa ataupun merujuk kepada Alkitab, sama ada Alkitab teks, buku ataupun Alkitab elektronik semasa khotbah ini, sebab kita akan merujuk kepada banyak firman Tuhan ya. So ini akan membantu kita menghayati firman Tuhan pada pagi hari ini. So jadi latar belakang firman Tuhan yang akan kita tengok adalah daripada pasal 5 ayat 1 hingga 15, di mana Yesus menyembuhkan seorang yang sakit selama 38 tahun pada hari Sabat. Penting ya, ada pada hari Sabat, sebab pemulihan ini, mukjizat ini menyebabkan para imam daripada orang-orang Yahudi mempersoalkan Yesus. Kenapa dia sembuhkan orang ini pada hari Sabat dan menyuruh orang yang telah sembuh ini mengangkat tikarnya dan kemudian berjalan. Sebab mengangkat tikar merupakan satu pekerjaan yang dilarang oleh tradisi orang Yahudi. So kita akan melihat apa yang berlaku semasa Yesus membuat keputusan untuk berdepan dengan orang-orang Yahudi ini dan menjawab pertanyaan mereka kenapa dia sembuhkan orang pada hari Sabat. Hari Sabat adalah macam hari Minggu ya, hari yang khusus untuk mereka berehat, orang Yahudi berehat, dan ia tercatat dalam hukum Allah, dalam 10 hukum Allah. Anda boleh rujuk dalam Keluaran pasal 20 ya. Dalam itu hukum keempat
khususnya merujuk kepada hari Sabat, dan Allah memerintahkan orang Yahudi untuk berehat pada hari Sabat dan tidak melakukan kerja, dan memelihara hari Sabat itu seperti suatu hari yang kudus. Jadi apa yang dilakukan pada hari Sabat adalah sangat penting bagi orang Yahudi. Sejarah mencatatkan bahawa mereka telah menambah banyak tradisi-tradisi daripada orang Yahudi sendiri untuk dilakukan pada hari Sabat ini. Jadi, apabila Yesus melakukan mukjizat pada hari Sabat, orang Yahudi ini marah dan mempersoalkan dia, kenapa dia berbuat demikian. Maka, bermula dari ayat 16, satu konfrontasi di antara Yesus dengan orang-orang imam Yahudi berlaku. Dan Yesus menggunakan peluang persoalan hari Sabat ini untuk menyatakan kesaksian tentang dirinya yang dia adalah sama seperti Allah Bapa di syurga. Kita akan melihat perkara-perkara yang dinyatakan oleh Yesus. Sebenarnya ada 6 perkara yang telah dinyatakan oleh Yesus dalam ayat 16 sehingga ayat 47 dalam petikan hari ini. Dan 6 perkara ini adalah kesamaan Yesus dengan Allah Bapa di syurga dari segi kepribadian, tindakan, kuasa, kewibawaan, penghormatan, dan juga kebenaran. Okey, saya ulangi 6 perkara yang Yesus menyaksikan tentang dirinya sama seperti Allah Bapa di syurga adalah: 1, kepribadian; 2, tindakan; 3 adalah kuasa; 4 adalah kewibawaan; 5 adalah penghormatan; dan yang terakhir adalah kebenaran. Dan kita akan melihat satu demi satu perkara-perkara ini. Dalam ayat 17, apabila Yesus berkata, Bapa-Ku masih bekerja sehingga sekarang, maka begitulah juga aku. Yesus menjawab kenapa dia melakukan mukjizat pada hari Sabat, dan dia menjawab bahawa Bapa-Ku masih bekerja sampai sekarang, maka begitu juga aku. So dia menjawab bahawa Allah Bapa tidak berhenti bekerja, tetapi dia masih bekerja sampai sekarang, dan seperti Allah Bapa juga, dia juga bekerja sampai sekarang. Untuk dia menerangkan bahawa Allah Bapa tidak pernah berehat. Mendengarkan perkara ini, adakah Allah Bapa sebenarnya bekerja? Kita cuba fikirkan bahawa Allah Bapa berehat dan dia tidak buat apa-apa langsung seperti yang orang Yahudi, tradisi orang Yahudi menyatakan. Sebenarnya Allah Bapa terus bekerja. Kalau dia tidak bekerja langsung dan berhenti, maka cakrawala ini, bumi ini, matahari ini, dia tidak akan berfungsi. Allah terus menerus bekerja memastikan semua alam semesta ini berfungsi seperti sedia kala. Okey, jadi betullah Yesus cakap bahawa Allah bekerja seperti sekarang, sampai sekarang, dan begitu juga saya pun akan bekerja sampai sekarang. Tetapi satu perkara yang betul-betul membuatkan orang Yahudi yang mendengar Yesus ini begitu marah adalah Yesus merujuk kepada Tuhan Allah sebagai Bapa. Dia mengatakan, Bapa-Ku.
mendengarkan perkara ini, orang Yahudi menjadi sangat marah sehingga mereka mau membunuh Yesus. Kita boleh melihat dalam ayat 17 dan seterusnya, sebenarnya mereka mau membunuh Yesus. Apa yang membuat mereka begitu marah? Sebab Yesus dengan mengatakan Tuhan Allah adalah Bapanya, Yesus menyamakan dirinya dengan Allah. Dia mengatakan bahwa dia dengan Allah adalah satu, sejenis. Kepribadian mereka adalah sama. Kalau kita melihat ayat Yohanes pasal 10 ayat 30, pasal 10 adalah satu lagi konfrontasi antara Yesus dengan orang iman orang Yahudi, imam. Di situ juga Yesus mengatakan bahwa dia dengan Allah Bapa adalah satu. Pasal 10 ayat 30 mengatakan, Aku dan Bapa adalah satu. Terang-terang dia mengatakan bahwa mereka berdua adalah sama. Sama status, sama kepribadian. It's the same nature, same essence. Bahwa kedua-duanya adalah sama. Dia menyamakan dirinya dengan Allah Bapa. Dan ini membuatkan orang-orang Yahudi begitu marah. Bagaimana seorang manusia biasa, bagaimana seorang tukang kayu dari Nazaret ini boleh mengatakan dirinya, meletakkan dirinya setaraf, sama seperti Allah. Sebenarnya setiap manusia yang tahu tentang Yesus, yang kenal akan Yesus, perlu menghadapi persoalan ini. Benarkah Yesus itu adalah Allah? Is Jesus God? Sebenarnya ada 3 kemungkinan saja. 1, Yesus tahu dirinya manusia, tapi dia cuba menipu mengatakan dirinya Tuhan. Saya ulangi ya. Yesus tahu dia bukan Tuhan, tetapi dia cuba menipu manusia mengatakan dirinya Tuhan. Kalau ini adalah kebenarannya, maka Yesus adalah penipu yang terbesar. Menipu umat manusia. Itu satu kemungkinan. Kemungkinan kedua, Yesus tidak tahu sama ada dia Tuhan ataupun manusia. Sememang dia manusia, tapi dia tidak tahu sama ada dia Tuhan. Tetapi dia mengaku bahwa dia adalah Tuhan. Kalau begitu, Yesus kemungkinan adalah seorang orang gila. Orang gila katakan dia Tuhan. Yesus sebenarnya tidak tahu dia Tuhan. So ini adalah kemungkinan kedua. Kemungkinan ketiga adalah Yesus tahu dia adalah Tuhan dan dia mengaku dia adalah Tuhan. Kalau ini yang berlaku, bahwa setiap manusia tidak ada pilihan lain selain menerima Yesus sebagai Tuhan yang sejati. Tuhan yang sama dengan Allah Bapa. Yesus tidak boleh menjadi selain 3 perkara di atas. Dia tidak boleh jadi seorang nabi. Dia tidak boleh jadi seorang guru agama, pengasas agama. Sebab dia klaim dirinya adalah Tuhan. Bagaimana dia boleh jadi Tuhan kalau dia hanya seorang nabi saja? Seperti yang saya cakap tadi, sama ada dia penipu, orang gila, ataupun Tuhan yang Maha Kuasa. Yesus adalah Allah yang sejati. Dia adalah sama seperti Tuhan Allah. Kepribadian yang sama. Perkara kedua, Yesus adalah sama dengan Allah di dalam tindakan, di dalam pelayanan,
ataupun perbuatan dia. Ayat 19 berbunyi begini. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, anak tidak dapat melakukan sesuatu oleh dirinya sendiri. Dia hanya melakukan apa yang dilihatnya dilakukan oleh bapanya. Apa yang dilakukan oleh bapa, itulah yang dilakukan oleh anak. Ini adalah perkataan Yesus. Yesus melakukan apa yang dilihatnya dilakukan oleh Allah Bapa. Semua perkara yang dilakukan oleh Yesus semasa dia berada di dunia ini adalah sesuai dengan apa yang dilihat oleh Bapanya, apa yang ditunjukkan oleh Bapanya. Yesus melihat, kemudian dia lakukannya. Kalau hendak tahu apa yang Allah akan lakukan, hanya perlu memandang pada Yesus, sebab perbuatan kedua-duanya adalah sama. Yesus tidak melakukan dosa dan kejahatan, kerana dia tidak melihat Allah Bapa melakukan kejahatan ataupun dosa. Allah adalah kudus. Yesus juga adalah kudus. Adakah is there any man who can claim that he can only do the things of what God is showing him to do, or what God is require him to do? Adakah ada seorang manusia yang boleh mengatakan bahawa dia hanya melakukan apa yang ditunjukkan atau apa yang dilakukan oleh Allah Bapa? Yesus klaim seperti itu. Yesus menuntut perkara itu. Yesus menyatakan perkara sedemikian, bahawa dia hanya melakukan apa yang ditunjukkan oleh Allah Bapa. Dan ini menunjukkan Yesus adalah Allah yang sejati. Mari kita melihat perkara yang ketiga, yaitu Yesus adalah sama dengan Allah di dalam kuasa. Kita banyak mendengar tentang kuasa. Manusia di dalam fikirannya, dalam imajinasinya, banyak mencipta watak-watak superpowers. Siapa yang tidak kenal watak Superman, watak Captain Marvel, Captain America, ataupun Thanos? Yang bagi anda yang suka menonton Avengers, watak siapakah yang paling berkuasa di antara semua watak-watak ini? Cuba kita fikirkan. Orang yang paling berkuasa sebenarnya ialah orang yang memboleh berikan hidup kepada seorang yang lain. That is the ultimate power. Somebody who can give life. Sebab tidak ada orang lain yang boleh berikan hidup. Hanya Tuhan saja. Hanya Tuhan yang paling berkuasa dan dia boleh memberikan hidup, kehidupan. Okay? Ayat 21 berkata, Bapa membangkitkan manusia dari kematian dan memberi hidup. Maka demikian jugalah anaknya memberi hidup kepada mereka yang dikehendakinya. Sekali lagi saya ulangi, bahawa Yesus mengatakan bahawa Bapa membangkitkan orang manusia daripada kematian dan memberikan hidup. Dan dia teruskan, Bapa berikan kehidupan, dan maka demikian jugalah sama seperti Bapa tadi, anaknya, iaitu Yesus Kristus sendiri, memberi hidup kepada mereka yang dikehendaknya. Ikut kemahuan Yesus. Seperti yang dia kehendaki, dia berikan hidup. Ayat 26 juga berkatakan, sebab sama seperti Bapa mempunyai hidup dalam dirinya sendiri, demikian juga diberikannya anak mempunyai hidup
dalam dirinya sendiri. Kedua-dua bapa dan juga anak mempunyai kehidupan. Hidup itu sendiri di dalam diri mereka. Oleh kerana itulah mereka dapat memberikan hidup. Jadi Yesus boleh berikan hidup kepada sesiapa saja yang dikehendakinya. Kuasa Yesus sama dengan kuasa Allah, iaitu kuasa yang mampu memberikan hidup kepada orang yang meninggal, orang yang hidup. Jadi, Yesus adalah Allah yang sejati, kerana Dia mempunyai kuasa yang sama seperti Allah Bapa untuk memberikan hidup. Next ya, yang keempat. Yesus sama dengan Allah di dalam kewibawaan. Kalau kita baca ayat 22, pasal 5, Bapa tidak menghakimi sesiapa. Dia telah menyerahkan kuasa menghakimi kepada anaknya. Untuk menjadi seorang hakim, seseorang haruslah mempunyai kewibawaan dan juga kelayakan. Sememangnya Allah yang paling layak untuk menghakimi manusia, sebab Dialah yang paling kudus dan Dialah yang paling baik, dan Dia adalah pencipta umat manusia. Tidak ada kejahatan di dalamnya yang membuat Dia tidak layak untuk menjadi hakim. Tetapi Yesus berkata, Allah telah menyerahkan kuasa penghakiman ini kepada Dia. Ayat 27, pasal 5, ayat 27, Yesus menerangkan bahawa Bapa telah memberikan kuasa menghakimi kepada anaknya kerana Dia itu anak manusia. Bapa telah memberikan kuasa menghakimi kepada anaknya kerana Dia itu anak manusia. Yesus menjelma sebagai seorang manusia dan hidup di bumi ini untuk 33 tahun. Dia melalui semua pengalaman hidup sebagai manusia biasa dan tidak berdosa. Ini melayakkan Dia untuk memiliki kewibawaan dan kelayakan untuk menghakimi manusia, sama seperti Allah Bapa. Kewibawaan Yesus adalah sama seperti Allah, yang menjadikan Yesus sebagai Allah yang sejati. Mari kita lihat poin yang seterusnya, yang kelima, yang menjadikan Yesus sama dengan Allah di dalam penghormatan. Ayat 23 berbunyi, berkata dengan demikian, semua orang menghormati anak sebagaimana mereka menghormati bapa. Yesus berkata jika sesiapa tidak menghormati, artinya dia tidak menghormati bapa yang mengutusnya. Sekali lagi, semua orang menghormati anak sebagaimana mereka menghormati bapa. You respect the son, you respect God. Same level. Jika sesiapa tidak menghormati anak, artinya dia tidak menghormati bapa yang mengutusnya. So Yesus kata, if you don't respect the son, you also don't respect the father. You respect the son, you will also respect the father. You don't respect the son, you don't respect the father. Bagaimana kita menghormati Allah Bapa? Kita menghormati Allah dengan mentaatinya, memuji dan menyembah Dia. Tidak ada siapa yang lain yang layak dipuji selain Tuhan. Yesus berkata, penyembahan yang sama, yang sedemikian
harus diberikan kepadanya juga. Dia menambah bahawa sesiapa yang tidak menghormatinya atau menyembahnya, mereka tidak menghormati atau menyembah Allah Bapa. Saya ulangi Yesus berkata, sesiapa yang tidak menghormatinya atau menyembahnya, mereka juga tidak menghormati atau menyembah Allah Bapa. Satu kenyataan yang sungguh luar biasa yang datang dari seorang manusia biasa. Bagaimana seorang manusia boleh mengatakan, if you respect me, that means you are respecting God. If you don't respect me, you don't respect God. Sekali lagi, kita berhadapan dengan persoalan yang sama seperti tadi sama ada Yesus adalah seorang penipu, orang gila, ataupun Allah yang sejati. Yesus adalah Allah yang sejati. Sebab penghormatan yang diberikannya, yang kita berikan padanya, seharusnya adalah sama dengan Allah. Sama ada kita menghormati Yesus, bermaksud menghormati Allah. Kalau kita tidak menghormati Yesus, itu bermaksud kita tidak menghormati Allah. Poin yang ke-6. Yesus adalah sama dengan Allah di dalam kebenaran. Ayat 24 Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang mendengar kata-kataku dan percaya kepada Dia yang mengutusku akan mendapat hidup yang kekal dan tidak akan dihukum. Mari kita melihat Ibrani dalam buku Ibrani pasal 1 ayat 1. Di sini mungkin boleh terangkan lebih lanjut apa maksud firman Tuhan tadi yang kita baca dalam ayat 24. Ibrani pasal 1 ayat 1. Allah telah berfirman pada pelbagai zaman dan dengan aneka cara kepada nenek moyang kita melalui nabi-nabi. Ayat 2 mengatakan, tetapi pada akhir zaman ini Allah telah berfirman kepada kita melalui anaknya. Ia mengatakan pada zaman dahulu Allah berfirman, Allah berkata, Allah berhubung dengan manusia melalui berbagai-bagai cara, melalui nabi-nabi. Tetapi pada zaman ini, pada zaman Yesus, Dia berfirman melalui anaknya. Okey? Allah pada mulanya berfirman dengan pelbagai cara dan melalui nabi-nabi dalam perjanjian lama. Tetapi kemudiannya Dia berfirman melalui anaknya Yesus Kristus, yaitu perjanjian baru. Kedua-duanya adalah kebenaran Allah, perjanjian baru dan juga perjanjian lama. Sesiapa yang percaya perkataan Yesus dan Allah Bapa akan mendapat keselamatan. Itu yang diterangkan dalam ayat 24 Ayat 24 tadi pasal Yohanes pasal 5 berkata bahawa sesiapa yang mendengar kata-kataku dan percaya kepada Dia yang mengutusku, iaitu Allah Bapa, akan mendapat hidup yang kekal dan tidak akan dihukum. Sesiapa yang percaya perkataan Yesus dan Allah Bapa akan mendapat keselamatan. Perkataan yang diucapkan atau firman yang diucapkan oleh Yesus dan Allah Bapa adalah kebenaran dan mempunyai kuasa untuk menyelamatkan orang yang percaya kepadanya. Maka sekali lagi, Yesus di mana kebenarannya adalah sama seperti kebenaran yang difirmankan oleh Allah Bapa, menunjukkan bahwa Dia adalah Allah yang sejati.
Kita telah melihat bahwa Yesus menyatakan dirinya adalah Allah yang sejati dengan meletakkan dirinya sama dengan Allah dalam 6 perkara tadi, dalam kepribadian, dalam tindakan, di dalam kuasa, dalam kewibawaan, dalam penghormatan, dan juga kebenaran. Walau bagaimanapun, para imam Yahudi masih tidak percaya bahwa Yesus adalah Allah. Yesus berkata dalam ayat 38 hingga 40, firman-Nya tidak menetap dalam dirimu, kerana kamu tidak percaya kepada Dia yang diutus Bapa. Kamu mengkaji kitab suci dengan tekun, kerana kamu percaya dalamnya kamu mendapat hidup kekal. Sebenarnya, kitab suci memberikan kesaksian tentang diriku, tetapi kamu tidak mau datang kepadaku untuk mendapatkan hidup kekal. Yohanes pasal 5 ayat 38 hingga 40. Para imam Yahudi mempunyai konsep yang berlainan mengenai Mesias yang akan datang. Tuhan yang akan datang, Mesias. Mereka mengharapkan Mesias akan datang dan membebaskan mereka daripada belenggu kerajaan Romawi. Pada masa itu, mereka diperintah oleh kerajaan Romawi. Dan mereka mengharapkan Mesias ini akan mewujudkan satu kerajaan Yahudi yang baru, sama seperti kerajaan yang ditakhta oleh Raja Daud. Itu adalah pengharapan, expectation orang Yahudi kepada Mesias. Tapi Mesias ini yang datang, Mesias yang datang, Anak Allah yang datang tidak memenuhi pengharapan mereka. Mereka, oleh kerana itu, mereka tidak mau datang kepada Dia dan menerima Dia sebagai Tuhan dan Mesias mereka. Bagaimana dengan kita pada hari ini? Adakah setelah kita tahu bahwa Yesus adalah Tuhan yang sejati, adakah kita datang kepada Dia, Allah yang sejati, dan menerima Dia seutuh-utuhnya? Walaupun kita belajar firman Tuhan dari gereja dan juga secara persendirian, daripada firman Tuhan kita dapat pengetahuan mengenai Tuhan, mengenai Yesus, bagaimana kepribadian Dia. Tetapi adakah kita masih berpegang kepada mindset yang kita ada, yang kita telah wujud selama ini dalam diri kita, untuk menjadikan Yesus Kristus satu image menurut kemahuan kita? Kita letakkan Yesus sebagai menurut image yang kita gambarkan di dalam hati kita, dan bukan seperti yang dituntut dalam firman Tuhan. Adakah Dia merupakan Allah yang memerintah seluruh aspek kehidupan kita? Atau kita hanya membenarkan Dia, walaupun Dia adalah Allah yang sejati, kita memberikan Dia aspek-aspek kehidupan yang kita mau Dia diperintah olehnya saja. Tetapi aspek-aspek lain yang tidak mau dicampur tangan, kita tidak benarkan Yesus campur tangan atau memerintah dalam perkara-perkara yang kita tidak mau. Marilah kita memberikan hidup kita keseluruhannya kepada Allah yang sejati. Kalau kita mengaku Yesus adalah Allah yang sejati, mari kita menyerahkan keseluruhan hidup kita kepada Dia. Percaya pada Dia
untuk memimpin hidup kita. Yesus telah pun membangkitkan roh kita untuk berikan kita hidup yang baru. Yesus mempunyai kuasa, kewibawaan untuk memimpin kehidupan kita. Walau apapun yang terjadi, walau apapun yang sedang berlaku dalam hidup anda, Yesus boleh memimpin, boleh menjaga anda, boleh membawa anda keluar daripada segala permasalahan, boleh memberikan kekuatan untuk kita untuk melalui permasalahan-permasalahan ini. Kita mungkin tidak memahaminya, tetapi Yesus mampukan kita, membolehkan kita, memberikan the courage for us to go through the problems that we have. Saudara-saudari sekalian, marilah kita menerima, datang kepada Yesus dan menerima Dia sebagai Allah yang sejati, yang mampu menyelamatkan kita dan memimpin kita. Mari kita berdoa. Allah Bapa di surga, terima kasih Tuhan untuk firman-Mu. Kami percaya firman-Mu memberikan kekuatan bagi kami Tuhan, sebab kami menemukan Yesus di dalamnya. Roh Kudus, ajar kami Tuhan untuk memahami firman Tuhan ini dan menerimanya di dalam kehidupan kami. Biarkan kami menemukan Yesus di dalam firman Tuhan dan menerimanya dengan hati yang terbuka sebagai Tuhan dan Juru Selamat, dan juga pemerintah kehidupan kami Tuhan. Kami menyerahkan setiap pribadi yang mendengar firman ini, setiap pribadi, anggota jemaat kami, sama ada mereka mendengar ataupun tidak, kami menyerahkan mereka ke dalam tangan-Mu Tuhan. Kami meminta bahwa Roh-Mu memimpin mereka dalam apa saja keadaan kehidupan yang mereka lalui pada saat ini. Kami percaya bahwa Roh-Mu Tuhan dan firman-Mu dan Yesus Kristus Tuhan akan memberikan damai sejahtera, tidak untuk memahami Tuhan, tetapi menerima keadaan mereka dan memberikan kekuatan mereka untuk melalui keadaan ini. Kami menyerahkan setiap orang, setiap jemaat kami ke dalam tangan-Mu Tuhan. Berikan damai sejahtera, berikan kekuatan, berikan ketenangan untuk melalui masa-masa hidup di saat ini Tuhan. Terima kasih, kami percaya damai sejahtera dari Yesus senantiasa bersama dengan kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Demikianlah firman Tuhan yang kita dengar sebentar tadi. Kita mengucap syukur karena memiliki Allah yang sejati seperti Yesus Kristus. Oke, sebelum kita mengakhiri ibadah raya kita pada hari ini, saya akan pimpin kita dalam doa penutupan. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih Bapa atas peluang pada kami Tuhan mendengar firman-Mu Tuhan. Ini kami Tuhan, kami serahkan dalam tangan-Mu Tuhan, hidup kami Tuhan, agar kami terus sungguh-sungguh berharap kepada-Mu Tuhan, agar kami terus percaya untuk setiap rencana-Mu Tuhan dalam hidup kami Tuhan. Tuhan, saya berdoa Tuhan untuk jemaat-jemaat saya bisa remban Tuhan yang masih memerlukan Engkau Tuhan. Biarlah Roh-Mu Tuhan hadir dalam hidup mereka Tuhan, dalam hati mereka Tuhan. Kiranya mereka dalam kesusahan Tuhan, Engkaulah menjadi sumber penghibur mereka Tuhan. Ya Tuhan, sekiranya Tuhan hati kami sudah lemah Tuhan, iman kami sudah lemah Tuhan, ataupun kami tidak percaya lagi kepadamu Tuhan, ampuni kami Tuhan. Biarlah Roh Kudus-Mu Tuhan terus hadir dalam hidup kami Bapa. Tuhan, tegur kami Tuhan, agar kami terus berharap kepadamu Tuhan,
agar kami terus percaya untuk setiap rencana-Mu Tuhan dalam hidup kami Tuhan. Ini kami Tuhan, kami serahkan hidup kami Tuhan, pribadi kami Tuhan, untuk hari esok dan hari-hari masa akan datang Tuhan. Dan kami percaya Tuhan, Engkaulah Allah yang sejati Tuhan, Engkau Allah yang setia Tuhan, yang tidak pernah meninggalkan kami Tuhan. Ampuni setiap pelanggaran kami Tuhan, ampuni atas kesombongan kami Tuhan. Terima kasih Bapa, kami serahkan hidup kami Tuhan dalam tangan-Mu Tuhan. Sampai di sini saja ibadah raya online kami Tuhan. Biarlah hari-hari yang mendatang Tuhan, kami terus diberkati oleh Engkau Tuhan melalui hidup kami Tuhan. Terima kasih Bapa, ini doa kami Tuhan. Kami serahkan semuanya Tuhan, perjalanan hidup kami Tuhan dalam tangan-Mu Tuhan. Ini kami Bapa, dalam nama Yesus kami sudah berdoa.